Salam sejahtera Malaysia, berita hari ini daripada BH Online, berita nasional. Naikkan gaji minimum bulan depan, kenyataan daripada MTEM. Majlis Tindakan Ekonomi Melayu Bersatu Berhad ataupun MTEM menyarankan kerajaan menaikkan gaji minimum kepada RM1,350 daripada RM1,200 bermula bulan hadapan. Pengerusinya Halim Husin berkata, ia boleh dilaksanakan berikutan arahan gaji minimum bagi 2020 lupus tahun lalu. Sebelum gaji minimum baru ditingkatkan kepada RM1,500 pada Januari tahun hadapan, walaupun perkara ini akan memberi kesan kepada perniagaan, perlu difahami peningkatan gaji turut memberi dua kesan. Selain meningkatkan kos operasi, ia akan menaikkan permintaan untuk pelbagai barangan dan perkhidmatan susulan kesan berganda yang dihasilkan. Langkah ini sudah lama tertunggak kerana gaji dan upah di Malaysia amat rendah, yang mana kesan jangka panjangnya menyebabkan kebanyakan rakyat bersusah payah mencukupkan keperluan isi rumah. Selepas ada segelintir rakyat hampir mengosongkan simpanan KWSP, kesan pandemik COVID-19, kenaikan gaji minimum amat diperlukan, katanya dalam kenyataan. Laporan sebelum ini menyebutkan, pekerja di negara ini dijangka menikmati penempatan kadar gaji minimum baru pada nilai sekitar RM1,500 sebulan sebelum penghujung tahun ini. Menteri Sumber Manusia Datuk Sri M. Saravanan dilaporkan berkata, walaupun nilai sebenar kadar baru belum ditamatkan, beliau positif perkara itu boleh direalisasikan selepas mendapat persetujuan jemaah menteri. Halim juga berkata, mengikut tanda aras antara bangsa gaji minimum di negara ini, sepatutnya sudah mencecah RM1,465, yaitu pada tangga 60% daripada gaji penengah RM2,442.